Berdiri megah sebuah institusi moden yang melahirkan warga negara berakhlak mulia, berilmu dan berbakti. Sekolah Menengah Kebangsaan Saujana Impian, Kajang, nama diberi sinonim dengan kedudukannya di tengah-tengah taman perumahan Taman Saujana Impian. Di awal penubuhannya pada tahun 2001, Sekolah Menengah Kebangsaan Saujana Impian terpaksa beroperasi secara menumpang di bangunan SK Saujana Impian kerana kelewatan pembinaan bangunan. Namun, pada 1 Jun 2001, pentadbiran sekolah akhirnya dapat berpindah ke bangunan sekolah sendiri. Berkeluasan 396,017 kaki persegi, SMK Saujana Impian Kajang menggarap gabungan reka bentuk moden dan tradisional yang mesra pelajar. Terdiri daripada 4 blok bangunan utama yang mengelilingi sebuah dataran perhimpunan yang luas. Blok A, Abu Bakar, adalah blok pentadbiran yang terdiri dari pejabat sekolah, bilik guru, bilik kesihatan, bilik peperiksaan, pusat sumber dan bilik komputer. Blok B, Ibnu Sina, menempatkan 6 bilik amal sains, SPBT dan bilik pendidikan jasmani. Blok C, Burhanuddin Helmi, khusus untuk 19 bilik darjah. Blok D, Zakbar, mengandungi 16 bilik darjah, sebuah bilik kaunseling dan sebuah kedai koperasi. Tanggal 1 Disember 2001, dengan rasminya pentadbiran SMK Saujana Impian mula beroperasi. Allahyarhamah Datin Haja Asma binti TK Abdul Rahman dilantik sebagai pengetua pertama, bergabung tenaga bersama-sama 59 orang guru untuk mendidik 370 orang pelajar ketika itu. Tonggak kepimpinan SMK Saujana Impian bermula dengan pengetua pertama Allahyarhamah Datin Haja Asma binti TK Abdul Rahman 1 Disember 2001 hingga 1 Disember 2006. Disifatkan sebagai seorang yang tegas tetapi sangat prihatin dalam meneraju pentadbiran SMK Saujana Impian. Tuan Nikmat bin Nikmat, Disember 2006 hingga 16 Ogos 2007, berperwatakan tenang dan diplomatik. Beliau seorang yang sangat proaktif kerana walaupun hanya sempat bertugas selama 9 bulan, wajah sekolah diberi suntikan baru dengan pembinaan kaunter bilik guru, surau guru serta beberapa landscape penyeri laman sekolah. Beliau kemudiannya menyambung bakti dan komitmen ke SMK Tinggi Kajang. Puan Haja Basinah binti Haji Taib, 17 Ogos 2007 hingga 3 November 2011. Seorang yang berdiplomasi dan menawan dalam setiap tutur katanya, mudah didekati oleh para pelajarnya. Puan Haja Zaitun binti Ismail, Disember 2011 sehingga kini, disifatkan sebagai proaktif dalam tugas dan tanggungjawab, pemimpin yang bersikap mesra, telus dan menghargai guru-guru dan pelajar. Beliau juga seorang pemimpin berjiwa rakyat kerana beliau akan turun padang dalam setiap aktiviti sekolah. Selaras dengan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia, PPPM, SMK Saujana Impian berhasrat mencapai misi SMK Saujana Impian, iaitu melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Usaha ini adalah sebahagian dari langkah sekolah untuk mencapai visi sekolah, iaitu pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Kini setelah hampir 14 tahun beroperasi, SMK Saujana Impian semakin mantap mengorak langkah dalam melakar kejayaan dalam apa jua bidang. Nadi pembangunan sekolah diketuai oleh Puan Haja Zaitun binti Ismail bersama-sama 12 kaki tangan sokongan dan 163 orang guru menggembleng tenaga dalam menaikkan pencapaian dan prestasi sekolah. Barisan Kehormat Wakil BIBG yang banyak berjasa dan pemangkin dalam setiap aktiviti sekolah di bawah pucuk pimpinan yang berbahagia Encik Azlan bin Ibrahim telah berkongsi khidmat dan jasa sejak tahun 2005. Kecemerlangan SMK Saujana Impian merangkumi akademik, kokurikulum dan aspek sosial di pelbagai peringkat dan pencapaian. Bagi pengukuhan dan pemantapan prestasi sekolah sebagai institusi pengajian, hubungan jaringan telah diwujudkan. Kebitaraan jaringan
ialah hubungan kerjasama mesra di antara SMK Sarjana Impian dengan sekolah-sekolah lain. Di bidang akademik pula, anak-anak didik SMK Sarjana Impian berjaya mencipta kejayaan mereka dalam peperiksaan PMR, PT3 dan SPM. SMK Sarjana Impian juga amat berbangga dengan pencapaian cemerlang individu-individu yang mencipta sejarah sekolah. SMK Sarjana Impian sentiasa melaksana dasar dan mengambil bahagian dalam program KPM, JPS, PPD dan juga komuniti luar. Antaranya, SMK Sarjana Impian merupakan anak angkat kepada International Open College, Bandar Baru Bangi dan Maktab Penjara Kajang. Menjalin hubungan dan kerjasama yang baik bersama-sama Multimedia University, MMU. Jalinan bersama Persatuan Taekwondo Malaysia di Rumah Nur Hikmah. Terlibat dengan aktiviti Taekwondo Peace Corps. Menerima lawatan dari warga Universitas Bogor, Indonesia. Meraihkan golongan warga emas. SMK Sarjana Impian terus hebat cemerlang, mara gemilang dan kekal gemilang.